Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala kita dapat solat jemaah sama-sama dan kita duduk dalam majlis ilmu antara maghrib isyak ni untuk kita tadabbur, ambil pelajaran daripada Al-Quran, khususnya surah Yasin. Mari kita mulakan majlis ilmu ni dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. InsyaAllah kita tengok surah Yasin. Kita sama-sama baca ayat yang ke-74, 75 dan 76. Semua sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdarun. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون صدق الله العظيم. Mari kita dengar terjemahan umum dulu. Ada baca? Baca siapa? Kuat-kuat je. Dan mereka mengambil sembahan selain Allah agar mereka mendapat pertolongan. Mereka yakni sembahan itu tidak dapat menolong mereka, padahal mereka itu menjadi tentera yang disiapkan untuk menjaga sembahan itu. Jangan sampai ucapan mereka membuat engkau, yakni wahai Muhammad, bersedih hati. Sesungguhnya kami yang mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan. Ada versi lain? Okey. Ayat 74. Dan tergambar mereka menyembah beberapa Tuhan yang lain dari Allah, yakni dengan harapan semoga mereka mendapat pertolongan, yakni dari makhluk itu. Ayat 75. Benda-benda yang mereka sembah itu tidak dapat sama sekali menolong mereka, sedang benda-benda itu sendiri menjadi tentera yang akan dibawa hadir, yakni pada hari kiamat, untuk memberi azab seksa kepada mereka. Maka janganlah engkau, yakni wahai Muhammad, berduka cita disebabkan tuduhan-tuduhan mereka, yakni terhadapmu. Sesungguhnya kami saja mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka nyatakan. Ada lagi lain? Nan? Yang sama dengan mana? Arif, baca lagi sekali. Dan mereka mengambil sembahan selain Allah agar mereka mendapat pertolongan. Ayat 25. Mereka yakni sembahan itu tidak dapat menolong mereka, padahal mereka itu menjadi tentera yang disiapkan untuk menjaga sembahan itu. Maka jangan sampai ucapan mereka membuat engkau, yakni Muhammad, bersedih hati. Sungguh kami mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan. Ya. Dan itulah, bila kita baca terjemahan ni, maka kita nampak ada dipanggil cara penterjemahan yang berbeza, dan kadang-kadang ada bawa maksud yang dia panggil berbagai.
Jadi sedangkan walaupun dia ada versi A, versi B, versi C, tapi dia tidak menyalahi daripada teks asal. Itu maksud asal ya. Baik, kita tengok makna wattakhadhu min dunillah alihatan. Wa atau apa? Dan ittakhadhu telah mengambil oleh mereka. Ini fa'il madhi. Ittakhadhu telah mengambil oleh mereka. Min daripada, duni selain, Allahi Allah, alihatan sebagai Tuhan-Tuhan, sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah. Mereka ambil selain dari Allah, ambil berhala ya, ambil manusia, ambil benda-benda sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Kononnya berhala-berhala itu la'alla supaya hum mereka ya, yunsaruna mereka ditolong. Yunsarun cek dia mudhari' majhul ya, nasara yansuru yunsaru. Betul tak? Mereka ditolong. Bina majhul. Mereka ditolong ya. Kalau nasara yansuru ni yunsaru. Mereka ditolong. Ni bina majhul. Jadi ayat ni Allah bagi tahu kepada kita ada manusia-manusia yang macam kafir Quraisy lah ya. Mereka mengambil selain daripada Allah sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah. Ada yang menyembah berhala, ada yang menyembah manusia, ada yang menyembah hawa nafsu. Maka mereka ambil berhala, sembahan-sembahan itu dengan harapan nanti mereka boleh ditolong, boleh dibantu. Jadi Allah bagi tahu la yastati'una nasrahum. La tu tiada atau tidak, yastati'u mereka berkuasa, mereka berupaya, nasrahum pertolongan mereka, bantu mereka. Jadi apa yang mereka sembah selain dari Allah tiada berupaya untuk menolong mereka. Wahum wal hal hum mereka. Jadi lahum lam tu bagi hum mereka. Inilah dia panggil ada bawa maksud yang apa? Berbagai. Padahal mereka bagi mereka. Jadi mereka ni yang mana? Mereka ni yang mana? Ada yang menafsirkan padahal orang-orang tu bagi berhala-berhala tu jundum, dia panggil jundum tentera, tentera yang muhdarun, yang akan yang dihadirkan, kelompok yang dihadirkan. Jadi ada bawa maksud apa, orang tu yang jaga berhala kan. Jadi kalau kita tengok dalam Quran ada ayat lain ya, Allah beritahu ya, auzubillahi minasyaitanir inna waliyallahu alladzi nazzala alkitab wa huwa yatawallas salihin walladzina tad'una min dunihim la yastati'una nasrahum la yastati'una nasrahum wa hum lahum la yastati'u nasr wala anfusahum yansurun la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun la yastati'una nasrakum. Nanti saya tengok oleh ayat tu surah apa, surah Al-A'raf ya. Walladzina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wa hum lahum jundun la yastati'una wala anfusahum yansurun. Ayat berapa tu?
surah apa? Surah Al-A'raf kan. Jadi ayat tu terkait dengan perkara yang samalah, ya. 197. Ayat tu bermulakan inna waliyallah allazi nazzala al-kitab. Sesungguhnya waliku, penjagaku, pemeliharaku Allah. Allazi nazzala al-kitab, yang telah menurunkan kitab. Wa huwa yatawalla salihin, dan dia sentiasa menjaga orang-orang yang soleh. Walladzina tad'una min dunihi, dan mereka-mereka yang kamu seru, kamu sembah, min dunihi, daripada selainnya, la yastati'una nasrakum, tiada mereka tu berupaya menolong kamu. Jadi berhala-berhala tu tak boleh tolong kamu, Allah kata. Wala anfusahum yang surun, dan tidak juga diri-diri mereka tu sendiri mereka boleh menolong. Jadi dalam hal tu, ya, Allah ingatkan kita, ya, manusia ambil selain dari Allah, maka tak akan upaya nak menolong. Diri mereka pun tak boleh nak tolong, ni nak tolong orang lain. Begitu juga dalam ayat ni, la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Tiada mereka berupaya menolong mereka, dan mereka juga bagi mereka tentera-tentera yang dihadirkan. Jadi ada juga yang bawa maksud nanti bagi hari kemudian besok, yang apa, yang disembah tu, yang dia ni akan dihimpunkan untuk apa? Untuk nanti besok untuk mendakwa mereka, ya. Jadi kalau kita lihat, ya, dalam kitab tafsir, kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir kat sini. Ayat berapa tadi? Ayat 74, Dah ni surah Yasin. Ni susah ni bila nak buka apa? Nak buka ni dia keluar iklan pula dulu. Kena buka aplikasi lain lah, dia kurang gangguan. Okey, surah Yasin 36. Ayat berapa tadi? 74. Baik, dalam tafsir Ibnu Katsir, Allah SWT berfirman mengecam sikap orang-orang musyrik yang menjadikan tandingan-tandingan yang disembah selain Allah. Mereka berbuat demikian dengan tujuan agar tandingan-tandingan tersebut dapat membantu mereka, memberi mereka rezeki, dan mendekatkan diri mereka kepada Allah. Lepas tu Allah berfirman, berhala-berhala itu tidak dapat menolong mereka. Yakni sembahan-sembahan mereka selain Allah itu tidak dapat menolong mereka yang menyembahnya. Bahkan berhala-berhala itu lemah, lebih hina, lebih rendah, lebih kecil, bahkan membela dirinya sendiri dari orang yang bertujuan jahat terhadap dirinya pun tidak mampu, kerana berhala-berhala itu benda mati, tidak dapat mendengar dan tidak dapat berfikir. Seterusnya firman Allah Ta'ala, padahal berhala-berhala itu menjadi tentera yang disiapkan untuk menjaga mereka. Mujahid berkata bahawa makna yang dimaksudkan ialah di hari penghizapan amal perbuatan, hari kemudian lah, Allah bermaksud menghimpun semua berhala itu kelak di hari akhirat. Semuanya dihadirkan saat dilakukan penghisapan terhadap para pengabdinya, yang sudah barang tentu hal tersebut dimaksudkan untuk memperberatkan kesedihan mereka dan merupakan bukti yang lebih akurat
menunjukkan kesalahan mereka yang menyembahnya. Qatadah mengatakan berhubungan dengan makna firman-Nya berhala-berhala itu tidak dapat menolong mereka, yakni sembahan-sembahan mereka itu tidak dapat membantu mereka, padahal berhala-berhala itu menjadi tentera yang disiapkan untuk menjaga mereka, iaitu orang-orang musyrik semasa di dunia. Mereka marah demi berhala sembahan mereka, padahal berhala-berhala itu tak dapat mendatangkan satu kebaikan pun bagi mereka, tidak dapat pula menolak satu keburukan pun dari mereka, kerana sesungguhnya berhala-berhala itu adalah patung-patung belaka. Jadi itulah kata nanti di hari kemudian besok dihadirkan. Sebab apa? Nanti bila didakwa, ini bukti. Ini bukti bahawa kamu buat yang tak betul. Begitu juga di dunia, sebenarnya orang tu dia terpaksa jaga berhala dia pula, sembahan dia, takut nanti dirosakkan ataupun diberlakukan perkara-perkara yang sebenarnya sekarang benda tu lemah, tak boleh nak buat apa pun. Jadi itulah kata, ini dipanggil tafsir tanawu, makna berbeza-beza maksud, tapi tidak bersalahan. Walaupun berbeza tapi dia tidak bersalahan, makna tidak bertentangan. Jadi itulah orang-orang musyrik, mereka dalam berdepan dengan dakwah Nabi SAW mengatakan yang macam-macam. Maka Allah kata fala yahzunka qauluhum, maka janganlah ia menduka citakan engkau oleh perkataan mereka. Jadi perkataan-perkataan mereka ni menduka citakan Rasul dalam pelbagai sudut, ya. Salah satunya Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat mahu mereka ni semua beriman supaya selamat di dunia dan di akhirat. Jadi bila orang tak mahu terima, bahkan mengata yang bukan-bukan, ya, siapa tak sedih? Rasul SAW dia juga manusia, bahkan dia mengharapkan supaya apa? Supaya orang menerima dakwah kebenaran, bukan menentang dan mengata yang bukan-bukan. Jadi kesedihan Nabi SAW ni juga disebut dalam ayat lain, ya, dalam suratul Kahfi. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Ya, jadi awal suratul Kahfi, kalau kita tengok, ya, ada ayat yang Allah menceritakan bagaimana sikap Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dia sampai Allah kata janganlah sampai ia membinasakan kau wahai Muhammad, ya. Jangan sampai begitu kesan kepada awak bila dia orang ni tak mau beriman. Tengok ayat yang ke-6. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Ada nak baca? Barangkali engkau, yakni Muhammad, akan mencelakakan dirimu kerana bersedih hati setelah mereka berpaling, sekiranya mereka tidak beriman kepada keterangan ini, yakni Al-Quran. Please tengok ada tak terjemahan Melayu. Ayat 6. Maka jangan-jangan pula engkau, yakni wahai Muhammad, membinasakan dirimu disebabkan menanggung duka cita terhadap kesan-kesan perbuatan buruk mereka, jika mereka enggan beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Jadi Nabi SAW dia bila buat dakwah ni sangat sungguh-sungguh. Bila orang menolak, menentang, ya, tak mempedulikan kebenaran yang telah disampaikan, maka Nabi rasa sedih. Jadi janganlah sampai
ia membinasakan kau wahai Muhammad. Ya. Jangan terlalu sedih, kecewa atau menyesali, ya. Disebabkan dia orang tak mau beriman. Maka jangan sampai dalam surah Yasin Allah kata apa? Fala yahzunka qauluhum. Maka janganlah ia mendukacitakan engkau oleh perkataan mereka. Jadi sebenarnya orang tu bukan mendustakan Nabi, tapi sebenarnya mendustakan ayat-ayat Allah. Ada ayat lain yang menerangkan maksud begitu. Mana sebenarnya yang dia tolak tu sebenarnya bukan menolak peribadi Nabi SAW. Kerana sebelum Nabi Muhammad SAW diturunkan wahyu, mereka telah pun mempercayai Nabi Muhammad sampai mereka panggil dia Al-Amin. Mana orang yang sangat dipercayai. Dan dia orang tahu Nabi ini sangat baik, tak pernah dusta. Tapi bila Nabi menyampaikan wahyu, menyampaikan kalam Allah, menyampaikan perintah Allah, menyampaikan kebenaran yang datang dari Allah, maka masa itulah dia orang menolak. Termasuklah kaum keluarga, saudara, bapa saudara. Jadi memanglah menyedihkan. Jadi dalam hal itu Allah ingatkan, jangan ia menyedihkan kau oleh wahai Muhammad oleh perkataan mereka. Inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Sesungguhnya kami tahulah apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka berterang-terangan. Jadi Allah Ta'ala Maha tahu apa yang diperkatakan oleh manusia, apa yang dibuat oleh manusia, apa yang dia sembunyikan, ya. Kita kata niat dia pun manusia, Allah Maha tahu, ya. Lintasan fikiran, apa yang ada dalam lintasan fikiran pun, ya, Allah Maha tahu, ya. Jadi kita diajar supaya always selalu berfikiran positif. Jangan sangka buruk kepada Allah Ta'ala. Dalam satu hadis Qudsi, Allah Ta'ala mengingatkan, ya, ana inda zanni abdi bi, kata Allah Ta'ala, dalam hadis Qudsi, aku ni sebagaimana sangkaan hamba-Ku kepada aku. Jadi kalau orang tu bersangka baik ataupun berfikiran positif, sentiasa mengharapkan dan tidak putus harapan, walaupun dalam keadaan yang sangat mencabar, maka insya-Allah Allah kata, aku ni sebagaimana sangkaan hamba-Ku kepada aku. Kalau dia berikan sangkaan, makna dia ada kepercayaan Allah akan tolong, Allah akan bantu, ya, dapat, ya, apa yang dia sangkakan dan harapkan. Tapi kalau dia fikir negatif, maka dia akan dapatlah apa yang negatif tu, ya. Jadi dalam Quran juga ayat lain Allah kata apa? Inna ma'al usri yusra. Bersama dengan kepayahan tu ada kemudahan. Jadi apa saja yang kita buat terang-terang atau buat sembunyi-sembunyi atau terang-terang, Allah Maha tahu. Jadi dalam hal ini kita janganlah mengambil sikap dia panggil apa? Berpura-pura, ataupun dia panggil orang munafik. Ginilah orang munafik, dia menzahirkan apa? Kononnya dia Islam, kononnya dia beriman, tapi pada hakikatnya Allah kata wa ma hum bimu'minin. Tiada mereka ni daripada golongan orang yang beriman. Jadi kita biarlah sedar Allah tahu yang tersembunyi dan juga yang nyata. Jadi begitulah kita dalam ibadah disuruh kita menjaga niat. Kata Nabi, innamal a'malu binniyat. Sungguhnya amal tu bergantung dengan niat. Jadi kita nak ikhlas, keikhlasan kita lillahi ta'ala semata-mata. Maka dalam ibadah Allah kata apa? Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Wala yusyrik, jangan dia buat syirik dalam ibadahnya. Mana jangan menyekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu apa pun dalam ibadah. Ini penting. Jadi bila kita buat, Nabi kata
innamal a'malu binniyat. Jadi kita amal tu bergantung dengan niat. Tu sebab kita disuruh ikhlas. Fa'budillah mukhlishan lahuddin. Beribadah kepada Allah dengan keadaan tulus ikhlas. Kalau orang yang dia ikut perangai yang salah, macam mana? Contohnya orang munafik. Wa idza qamu ila shalah qamu kusala yura'unan nas wala yadhkurunallaha illa qalila. Orang munafik ni bila berdiri, wa idza qamu ila shalah, dan apabila telah berdiri mereka untuk solat, qamu kusala, berdiri mereka dengan malas. Dia dah hadir sama dah dengan para sahabat, hadir dekat masjid Nabi ni. Tapi sebenarnya terpaksa lah. Yura'unan nas, dia nak tunjuk-tunjuk kepada manusia bahawa sebenarnya aku pun mai solat kan. Kalau orang tak solat langsung dengan Rasul dan para sahabat, ada masalah besar orang ni. Jadi dia pun turun solat jugalah kan. Tapi sebenarnya dia terpaksa sebab dia buat tu yura'unan nas. Mereka ni nak menunjuk-nunjuk aja kepada manusia, makna berpura-pura. Sebenarnya dia tak suka, dia benci, dia tak nak solat tu. Tapi lah kan orang kata aku tak sama dengan Rasul dengan para, jadi dia pun berpura-pura lah. Jadi rugi. Yang dia tipu bukan tipu Allah, bukan tipu orang beriman, dia tipu diri sendiri. Jadi dalam hal itu kita kena biasakan diri kita buat lillahi ta'ala. Jadi dalam hal tu tak kira lah apa bagaimana keadaan manusia lain, tapi kita tetap istiqamah nak melaksanakan ketaatan dan buat ibadah dengan sebaik mungkin, ya. Bukan berpura-pura. Jadi Allah bagi tahu sesungguhnya kami inna na'lamu, kami sangat mengetahui ma yusirun, apa yang mereka sembunyikan sir, wa ma yu'linun, dan apa yang mereka berterang-terangan. Jadi kita tidak boleh nak tipu Allah, ya. Jadi orang munafik, orang yang mereka nak menipu, yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Mereka nak tipu Allah dan orang yang beriman, Allah kata. Padahal dia tak tipu, melainkan tipu diri sendiri dalam keadaan dia tak terasa, tak sedar, tak terasa. Jadi kita jangan ikut perangai orang-orang munafik, ya. Jadi itulah kembali kepada ayat ni tadi, ya, 3 ayat ni. Allah Ta'ala mengingatkan kita, ya, pertama sekali orang-orang, ya, musyrikin, mereka mengambil selain daripada Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Baik menyembah selain dari Allah ataupun mempertuhankan selain dari Allah. Maka bukan orang-orang kafir Quraisy saja buat, tetapi Yahudi, Nasrani, Ahlul Kitab, mereka menjadikan ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Tengok dia punya ayat pun kita kata hampir senada. Surah At-Taubah ayat 30, tengok. Surah At-Taubah, ya. Tiga 31. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Ali ada terjemahan ke? Kecil, ya? Sebesar-besar ada, kau pakai yang kecil juga. Ada setengah je. Oh, okey. Arif baca terjemahan ni. Mereka menjadikan orang alim dan berita-berita mereka sebagai Tuhan selain Allah. Dan juga
mereka mempertuhankan Al-Masih putera Maryam, padahal mereka hanya disuruh menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain Dia. Maha suci Allah dari apa yang telah mereka persekutukan. Okey Hafiz, tengok terjemahan Melayu pula ya. Mereka menjadikan pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama mereka sebagai pendidik-pendidik selain dari Allah. Oh, guna istilah pendidik pula. Betul? Dan juga mereka mempertuhankan Al-Masih ibni Maryam. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Maha suci Allah dari apa yang mereka sekutukan. Okey. Jadi itulah Allah Taala sebutkan ittakhadhu. Tadi apa juga? Ittakhadhu apa? Telah menjadikan, telah mengambil oleh mereka ahbara, para dia ni apa? Dia panggil pendeta. Pendeta ni apa? Orang berilmu. Kalau bahasa kita juga alim ulama. Mereka menjadikan orang-orang berilmu, alim ulama. Dan juga ruhbana, rahib-rahib. Pendeta apa, rahib-rahib ni apa? Orang-orang yang ialah padri, kan. Jadi satu kelompok orang yang berilmu, itu dia panggil pendeta ya. Cendekiawan, ulama lah. Satu lagi adalah para rahib, padri. Dia jadikan mereka tu sebagai apa? Arbaban. Ini jamak daripada Rabb, Tuhan-Tuhan. Tuhan-Tuhan ya. Min dunillah, min daripada duni selain Allah ya Allah. Tadi surah Yasin kita baca wattakhadhu min dunillah alihah. Mereka mengambil selain daripada Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Di sini pun isu yang sama. Ya, mereka mengambil orang-orang tu dan juga Nabi Isa tu sebagai Tuhan-Tuhan selain daripada Allah ya. Arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, dan juga Al-Masih anak Maryam. Wa ma umiru, wa tu dan ma tiadalah, wa tu boleh juga padahal, tiadalah, umiru telah diperintah mereka, illa melainkan liya'budu supaya mereka menyembah, mengabdi diri kepada siapa? Ilahan wahida, Tuhan yang satu. Jadi disuruh supaya menyembah Tuhan yang satu, tapi mereka menjadikan para pendeta, para rahib, orang-orang bijak pandai sebagai Tuhan-Tuhan selain dari Allah. La ilaha illahu, tiada Tuhan melainkan Dia, Allah Ta'ala subhanahu amma yusyrikun, maha suci Dia Allah Ta'ala daripada apa yang mereka sekutukan. Jadi di sini juga ayat ni kita rujuk nak mengingat kita ada orang mengambil pendeta, mengambil orang agama, mengambil ulama, para cendekiawan sebagai Tuhan-Tuhan. Apa yang dia buat sampai Allah kata begitu? Ada catatan kalau tengok dalam kitab tafsir, innahum harramu alaihimul halal wa ahallu lahumul haram. Sesungguhnya mereka ni mengharamkan yang halal, menghalalkan yang haram. Fattaba'uhum, maka kamu semua, mereka semua ikut apa yang ditaja, dibawa oleh kelompok tu tadi. Jadi fadzalika ibadatuhum iyahum, maka yang demikian itulah ibadah mereka ni kepada golongan tu tadi. Jadi halal jadi haram, haram jadi halal. Innahum harramu ala halal wa ahalla lahumul haram wattaba'uhum. Jadi itu Allah Rasul bagi tahu ini yang mereka buat, sehingga Allah kata mereka menjadikan para rahib
dan juga para pendeta itu sebagai apa? Tuhan-tuhan, arbaban min dunillah, selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi halal jadi haram, haram jadi halal, dia taja pula di dalam kita kata kehidupan umat. Jadi orang ikut je. Walaupun memang sekarang ni zaman memang tu kata bahayanya dia panggil, ada orang alim yang sebut ini dia panggil syirik moden, bahaya. Kalau ikut aja tu zaman Dajjal adalah yang menaja pemikiran songsang sesat yang boleh bawa syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk ideologi. Jadi orang sanggup ikut apa yang mereka taja. Mereka kata diharamkan kamu pergi bantu rakyat Palestin kerana tak diizinkan oleh PBB. Allah kata waqatilu fi sabilillah, berperanglah kamu pada jalan Allah, alladzina yuqatilunakum, terhadap orang-orang yang memerangi kamu. Allah perintah, ini wajib, halal. Tak boleh, dia kata, kerana tak diizinkan oleh PBB. PBB ni siapa kontrol? Orang-orang kafir. Lepas tu sama dia ada pula kuasa veto, kan? Hari tu kononnya adalah resolusi nak mengutuk entiti Yahudi haram tu kerana apa? Buat benda yang di luar peri kemanusiaan. Mereka kata tak boleh veto, tak boleh kutuk, tak boleh. Jadi itu semua adalah orang kafir punya apa? Punya cara untuk ikut kebatilan lah, senang cakap. Jadi Dajjal sudah pun berjaya menguasai dunia melalui ideologi semacam tu. Jadi kaum muslimin, kalau kita tak hati-hati, akan hanyutlah mengikut perkara yang berlawanan daripada apa yang Allah perintah dan syariatkan. Allah suruh tapi tak nak. Bila syaitan suruh, buat pula. Inilah kata, macam mana ni dunia umat Islam kita? Yang Allah suruh tak dibuat, tapi yang disuruh oleh orang kafir dan disuruh oleh syaitan, yang tu pula yang dia apa? Beria-ria sungguh-sungguh nak buat. Dah lebih masa kan? Jadi itulah kita kena hati-hati. Kerana apa? Kerana kalau kita ikut bahasa kasarlah, membabi buta, maka nanti akan diheret ke dalam neraka. Na'udzubillah. Kerana apa? Kerana lawan perintah Allah, buat syirik kepada Allah Ta'ala. Allah punya peraturan ketepikan. Peraturan manusia yang lawan peraturan Allah, itu pula dia duk sibuk hidup dan laksanakan. Jadi kita tak nak macam tu. Jangan kita buat begitu. Jadi kita lah baca ayat-ayat Allah ni, semoga kita ambil iktibar. Sampai sini saja, insya-Allah kesempatan lain kita sambung lagi. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lil ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bis sabr.